Bila bertalu, rentak di kalbu, hasrat yang tersirat semakin kuburu. Bila bergema, laungan gempita, harapan bernyala, nadiku berganda. Berkelipan, menyerlah jauh dari yang biasa. Bila bertalu, rentak di kalbu, hasrat yang tersirat semakin kuburu. Bila bergema, laungan gempita, harapan bernyala, nadiku berganda. Gemuruh jiwa, semangat membara, dari puncak ingin ke angkasa. Berkalungkan bintang, berkelipan, menyerlah jauh dari yang biasa. Ungkapan ini bukan sekadar bermimpi, segalanya pastikan terbukti nanti. Gemuruh jiwa, semangat membara, dari puncak ingin ke angkasa. Berkalungkan Saya berada di Universiti Malaysia Perlis, specifically di track mereka. Dan bersama dengan saya ialah sekali lagi motosikal buatan Perlis, iaitu Seri Perlis. Cuma yang ini ialah edison terbaru mereka yang mereka namakan Royal. Kenapa? Hang tengoklah sendiri, memang nampak royal. Yeah. Now, motor ni masih lagi menggunakan frame yang sama, chassis yang sama, iaitu tubular frame. Dan dia juga menggunakan enjin daripada Kawasaki ataupun Modenas Jaguar 175cc dan kuasa kuda dia ialah 14.8 HP. Tapi kali ini dia menggunakan transmisi 5 kelajuan. Now, ramai yang bertanya dengan saya, kenapa motosikal ini tidak boleh dijual di pasaran? Sebabnya satu saja. Setiap kenderaan yang hendak dijual pada orang awam dan digunakan di jalan raya perlu melalui ujian-ujian homologasi, iaitu homologation. So ada standard-standard piawaian yang perlu diikuti dan kos dia ialah lebih daripada RM1 juta Malaysia. Bukan murah. Menyusahkan? Sebenarnya tidak. Walau apa pun mahal ke, murah ke, bagus ke, tidak ke, at the end of the day, it's the consumers. Okey, pengguna. Keselamatan pengguna itu ialah yang paling utama. Kerana itu, semua negara-negara dalam dunia ini mempunyai homologasi standard mereka sendiri. So, untuk Malaysia, kita mengikut homologasi Eropah iaitu UNECE regulation. Dan macam saya cakap tadi, kos dia bukan murah. Setiap komponen perlu melalui ujian-ujian UNECE ini. So, untuk Unimap nak menjual motosikal ini, mereka memerlukan pelabur-pelabur. Selepas pelabur menghasilkan, membayar kos ujian-ujian ni, kita cerita pula pasal marketing. Berapa ramai orang boleh beli motosikal ni dengan harga berapa. Bila buat motor sikit, harga dia jadi lebih tinggi. Kalau motor buat banyak, harga jadi rendah. So, bukan semudah itu ya kawan-kawan untuk kita buat motor, lepas tu jual. Bukan. Tetapi apa pun, ada dua benda yang saya suka dekat sini. Nombor satu, the fact that sebuah universiti tempatan bekerjasama dengan syarikat pengeluar kenderaan. In this case, it's Unimap and Modenas. Nampak je macam Modenas buat semua ni, tetapi penlibatan Unimap sebenarnya sangat banyak. Dan pelajar-pelajar yang sebenarnya akan mendapat faedah daripada ini. The engine is actually has been blueprinted dan dia lebih efisien daripada enjin asal Kawasaki itu. Dan juga pelbagai lagi komponen-komponen lain dan sistem-sistem lain yang dapat dipelajari oleh pelajar. So, at the end of the day, yang dapat faedah dia ialah pelajar itu sendiri. Dia bukan setakat belajar teori,
dia boleh buat praktikal. When they graduate, they can say, saya pernah buat motosikal. Seri Perlis. Yang kedua, yang saya suka ialah aktifnya sebuah universiti mencari pasangan, mencari rakan kongsi. Seperti dalam kes ini, sekali lagi, Unimap dan juga Modenas dan juga pelbagai komponen makers yang lain. So, dekat situ yang kita perlukan. Kita dah ada banyak universiti yang sibuk pasal teori. Teori memang penting, betul. Tetapi, kalau kita tengok negara seperti Germany, mereka mementingkan praktikal juga. Sebab, kalau ada 10 orang nak pasang bintol, memang bermasalah lah. Kau faham tak apa yang aku tengah cakap ni? So, itu dia. Jadi, apa kata korang tengok motor ni, apa yang jadi bila saya bawa dekat track. Yeah! Yeah! Motosikal Seri Perlis ini sebenarnya menggunakan enjin Modenas Jaguar yang ditunkan. Dia menghasilkan 14.8 HP dan model yang ini ni lain daripada Seri Perlis yang kita cuba dulu. Yang ini datang dengan 5-speed gearbox. Yang dulu 4-speed, this is a 5-speeder. And it comes in the form of a UJM, Universal Japanese Motorcycle. Bermakna inilah motor naked biasa saja. Motor ni sebenarnya sedap nak dibawa. The engine is very torquey. Brake depan disc, belakang drum. Taklah laju sangat, tapi boleh rasalah torque dia tu. Dan dia menggunakan chassis besi tubular biasa. Tak boleh bawa laju sebab saya tak pakai jaket pun. Dia mahal banyak, you should wear jacket. Tapi yang ni terjah. Enjin dia smooth, sangat lancar. Walaupun saya tengok dekat mounting dia tu tak ada rubber mount pun. Dia direct straight kepada body dia. Tapi masih lagi lancar. Let's see how fast it can go. Aduh, tak boleh. Actually untuk sebuah prototype, this bike is very refined. Cuma airbox dia ni kuat sangat bunyi dia. Actually untuk sebuah prototype, this bike is very refined. But as it is right now, with the carburetor, this bike is fun. Up. Woi, sedap. Sedap dia. Lagi banyak sikit. Sedap. Motor dia betul best. Memang best. Oh, ini kena share dalam Facebook ni. Dah ada cakap best.